Hi guys, hari ini happy birthday Wisna. Kakak prank kamu Wisna hari ini happy. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay, breakfast dulu. Kejap lagi tiga orang ni nak buat treasure hunt. Ni ada walkie-talkie. Cakap sikit walkie-talkie. Hello. Lepas tu bila mami call, turun bawah lah. Makan, lepas tu buat apa? Treasure hunt. Treasure hunt. Best tak treasure hunt? Best. Sangat best. Friends for a life. Fikir lah. Ha. Pergi cari, betul. Cari. Discover friends for a life. Lepas tu pakai baju happy birthday. Lepas tu Husna tahu tak kenapa kena pakai baju happy birthday? Tahu tak? Sebab happy birthday Husna. Siapa bagi tahu? Lepas tu Husna tiba-tiba terkejut. Happy birthday Husna. Yang besar. Nah. Turunlah bazu. Husna tahu tak apa ni mami nak buat birthday party Husna? Tak tahu. Husna pun tak tahu mami buat celebrate happy birthday Husna ke tak. Okey, pas kek tu cantik ada bunga pun. Crown pun ada pakai tudung, pakai crown. Lepas tu tangkap gambar. Thank you daddy. Thank you mommy. Thank you kakak Fai. And thank you Nuha. Happy birthday, Nuha. Thank you.